Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna ilma, Allahumma zidna ilma, Allahumma zidna ilma. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat iman dan Islam. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadisnya, tidak ada kebahagiaan orang yang hidup di atas dunia melainkan apabila Allah taala beri dia taufik untuk mendapat Islam, mendapat iman. Ini adalah kebahagiaan, kan? Kebahagiaan bagi orang yang hidup dekat atas dunia ni tidak ada yang lebih besar kalau sekiranya Allah Ta'ala beri kepada dia, maknanya iman dan Islam. Dan tidak ada maknanya kegembiraan bagi orang yang hidup dekat atas dunia ni melainkan apabila dia merasa cukup dengan apa yang dia ada. Jadi kalau kita rasa cukup dengan apa yang kita ada, pada waktu itu adalah kegembiraan yang telah sampai kepada puncaknya, kan? Ini hadis yang telah diriwayatkan oleh Fudalah. Jadi kita melihat bahawa bila kita diberikan iman dan Islam, ianya adalah satu nikmat yang perlu kita hargai dan kita jaga dengan betul supaya dia tidak maknanya tanggal dari ataupun terlucut daripada diri kita. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita nak menyambung lagi pada hadis, pada bicara kita ni di bawah tajuk keadaan yang disukai pada orang yang menjelang ajal. Pada pertemuan yang telah lalu kita telah membaca satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan orang yang mati dengan mendapat rahmat dan orang yang mati dalam keadaan azab. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan 3 tanda bagi orang yang mati mendapat rahmat Allah. Yang pertamanya, bahawa dia dia punya keningnya berpeluh ataupun berkeringat. Itu yang pertama. Yang keduanya, berair kedua matanya, seolah-olah macam orang yang menangis. Dan yang ketiga, kering bibirnya. Bagi orang yang mati dalam keadaan azab, maka akan maknanya mati seperti orang yang tercekik, kan? Kita tengok orang kalau dia mati tercekik macam mana. Kalau kita ni tercekik suatu benda, macam mana rupa kita. Dan memerah akan warna kulit dia dan akan pucat bibirnya. Ini tanda-tanda yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir kematian seseorang. Jadi hari ini kita menyambung lagi qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi daraini pada muka surat 65. Tentang lidah yang lancar mengucapkan 2 kalimah syahadat. Itu adalah tanda yang baik. Jadi orang yang meninggal dunia, sebelum dia meninggal dunia, dia boleh mengucapkan kalimah syahadah, ataupun menyebutkan kalimah thayyibah, la ilaha illallah. Maka Abu Sa'id Al-Khudri berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, dia kata, laqinu mautakum la ilaha illallah. Hendaklah kamu tuntun atau ajarkan kepada orang-orang yang hendak mati dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi itu sebabnya kita, tuan-tuan, apabila ziarah orang mati atau duduk bersama dengan orang yang dalam sakratul maut, maka inilah kalimah-kalimah yang kita kena bisikkan dia. Ataupun kalau dia dah menyebut kalimah la ilaha illallah, kita biarkan dia mengucap
biar dia menyebut sendiri kalimah tu berterusan sehingga maknanya dia berhenti, maka kita lakinu, makna ajar dia balik, kan? Dan ajar ni bukan dengan cara yang memaksa, kan? Kadang-kadang kita dengan suara yang kuat, kerana orang yang dalam sakratul maut ni dia dalam keadaan zaham, makna huru-hara yang bersangatan. Jadi takut kalau kita suara kuat, dia tak boleh nak ikut kita, kan? Sehingga maknanya dia tak mahu ikut, ya, sebab dia dalam keadaan kita tidak nampak bagaimana dia punya huru-hara, dia punya cubaan waktu dia ni. Kerana dia saja yang melihat malaikat maut, dia melihat maknanya ada orang-orang yang menyerupai isterinya, syaitan, iblis yang menyerupai isteri, bawa air, bawa kendi, bawa makan. Kita tak nampak, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Perkara-perkara ini hanya nampak pada orang yang dalam sakratul maut saja. Kita tak tahu. Sebab itu Rasulullah SAW, bila kita ni berada dengan orang yang sakratul maut, maka hendaklah kita mengajarkan kalimat thayyibah. Mana salah satunya ialah kalimat la ilaha illallah, dan jangan menyebutkan dia dengan perkara-perkara yang lain. Ada? Ini yang disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutkan di dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Huzaifah, sesungguhnya kalimat tersebut akan menghapuskan kesalahan-kesalahan sebelumnya. Mana orang yang dapat ketika mana dia dalam sakratul maut, dia boleh menyebut la ilaha illallah, sungguhnya kalimah-kalimah yang dia sebut ini boleh makna mengkifarahkan ataupun menghapuskan dosa dia. Inilah pentingnya, tuan-tuan, inilah pentingnya kenapa kita hidup dekat atas dunia ni. Waktu saat mati, dia akan banyak mempengaruhi waktu kita hidup. Nah, hari ni kalau kita hidup dekat atas dunia, kan, diberi sihat, tiap-tiap hari menyanyi, kita bimbang waktu kita dalam sakratul maut. Bila dia ajar, dia talqinkan dengan la ilaha illallah, kita bimbang takut lagu Siti Nurhaliza yang keluar. Kan? Hari ni kita tengok program-program orang-orang tua menyanyi, kan? Dalam TV, umur je 70 tahun, 60 tahun. Kita bimbang, tuan-tuan. Tuan-tuan kalau baca di depan nanti ada saat sakratul maut, malaikat maut ni datang, orang tu belum bersedia lagi. Bagaimana nanti diceritakan di depan kita, kisah di depan kita bimbang, tuan-tuan. Kita takut. Sebab tu kita hidup dekat atas dunia ni ada masa lapang, ada waktu kita terluang, lazim dan ringankanlah lidah kita berzikir. Memang susah benda yang baru yang kita nak buat, kan, yang belum jadi mendarah daging ni memang susah. Tapi kita kena usahakan. Cuba sebut selalu, kan. Sebab kita bimbang ni waktu sakratul maut, bila kita talqinkan la ilaha illallah, kalimah tu tak keluar daripada mulut dia. Yang keluar menjadi apa yang kebiasaan yang dia sebut tiap-tiap hari atas dunia. Ini yang paling menggerunkan dan paling menakutkan kita, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Maka Usamah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man mata wa huwa ya'lamu anna la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa mati dalam keadaan yakin bahawa tiada ada Tuhan selain Allah, nasai ia masuk syurga. Dia sebut kalimah la ilaha illallah dalam keadaan dia yakin. Sebab tu hari ni, tuan-tuan, kita belajar kalimah la ilaha illallah, kita kena tahu apa isi kalimah la ilaha illallah. Jangan cakap sebut je. Jangan masuk bila majlis-majlis orang berzikir, orang ni la ilaha illallah kita zikir, tapi kita tak tahu apa isinya. Kan? Pergi bertahlil, orang sebut zikir la ilaha illallah, kita cuma mulut aja, tapi dalamnya tak ada. Kita kena faham, di dalam kalimah la ilaha illallah ni ada 40 aqaidul iman, kan? 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat yang
Mana ada 41 aqaid, 20 yang wajib, 20 yang mustahil dan 1 yang harus. Kita kena ingat, bila kita sebut je menyebut la ilaha illallah, masih dalam dimasukkan benda tu, keyakinan kita kepada sifat Allah Ta'ala yang wajib ada 20. Dalam 20 ni ada yang ma'ani, ada yang salbi, ada yang ma'nawiyah, ada salbiyah. Ini kita kena tahu, tuan-tuan. Ni masuk 10, 20, 40 dan 1 sifat mumkinat bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini kita kena faham. Sebab tu dia kata apa? Orang yang menyebut kalimah tersebut dalam keadaan dia meyakini bahawa tiada Tuhan lain Allah. Sebab bila dia sebut tu dia tahu tu tiada Tuhan. Allah Ta'ala yang bersifat, bila sebut la ilaha illallah, Allah Ta'ala itu yang bersifat wujud. Allah Ta'ala itu yang bersifat maknanya kekal. Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat sedia. Tu dia faham. Kan? Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang rahmat. Sebab tu mesti dikuatkan kita punya aqaid iman dia. Sebab tu salah satu daripada 6 perkara yang menyelamatkan orang waktu fitnah Dajjal ialah orang yang punya akidah yang kuat. Sebab tu kita kena belajar ilmu tauhid. Kan? Kita kena belajar ni, sendi-sendi dalam agama ni kena belajar. Kan? Bukan nak jadi orang yang pakar. Kan? Bukan jadi orang pakar, tuan-tuan. Sekadar maknanya kita memahami apabila kita menyebut kalimah la ilaha illallah, bila orang bicara tentang sifat 20, maka kita tahu sifat 20. 20 yang wajib lawan dengan 20 yang mustahil dan 1 yang harus. Kita kena tahu. Walaupun kita ni tahu tidak berdalil, kita cuma tahu sifat sahaja. Allah Ta'ala bersifat wujud, qidam, baqa', mukhalaf, sampailah sampai qaunuhu. Kita tahu tu tak ada berdalil, tapi kita yakin bila kita sebut Allah tu bersifat dengan wujud, mana walaupun kita tidak tahu, tak boleh mendatangkan dalil, keyakinan itu dah memadai dah. Jadi tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, carilah orang-orang yang boleh mendidik kita, mengajar kita supaya mengenalkan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita semayang hari ini kita tak kenal Allah, kan? Jangan hari ini kita ibadat, kita zikir, kita tidak kenal Allah. Jadi tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang, dengan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan orang yang bila dia dalam sakratul maut, bila dia menyebut kalimah la ilaha illallah dalam keadaan dia yakin dengan kalimah itu sendiri bahawa wujudnya Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia boleh masuk syurga Allah. Jadi inilah besarnya kalimah ni, tuan-tuan. Dia punya fungsi dia yang maknanya memberi syafaat kepada orang yang waktu dia mati. Kan? Dan kata Ubaidillah, wa huwa yashhadu, dan dia bersaksi. Usamah mengatakan apabila seseorang menjelang ajalnya, maka ajallah ia membaca kalimat la ilaha illallah, sebab setiap orang yang mengakhiri hidupnya dengan kalimat tersebut, itu akan menjadi bekalnya menuju ke syurga. Jadi tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ala kulli halnya perkataan ini kita boleh sebut, tak boleh sebut, dia bergantung dengan hidup kita. Pengaruh hidup itu besar. Sebab tu kita hidup dekat atas dunia ni, kita jangan lalai. Kerana dia memberi kesan kehidupan kita ni, mempengaruhi dia waktu kita ni dalam khitam kita waktu kita nak sudah ni. Sebab tu kena jaga-jaga betul-betul. Kan? Waktu hidup ni jaga, jangan lalai dengan baca banyak surat khabar sekarang banyak lalai. Jangan baca Facebook banyak, lalai banyak. Fitnah di dalam Facebook banyak. Kan? Jangan lalai tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang rahmat Allah. Cubalah satu hari kita berjalan ke masjid, pergi masjid, duduk dalam majlis semua, handphone ditinggalkan di rumah. Kan? Cubalah supaya kita maknanya tahu, kita akan mendapat maknanya keberkatan ilmu bila kita duduk dalam keadaan yang demikian. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sayyidina Umar radhiyallahu an mengatakan, tunggulah orang-orang yang akan mati di antara kalian dan ingatkanlah mereka. Ini menjadi sunnah, menjadi adab. Baru orang kalau sakratul maut, kena ada orang yang jaga, kena ada orang duduk sebelah dia, sentiasa melazimkan kepada dia
makna orang yang dalam sakratul maut ni ucapkan. Kalau kita ada hal, gantikan dengan orang yang lain. Duduk bersama dengan dia supaya dia jangan lalai. Takut dia mati tu dia sebut benda-benda yang lain. Tuan-tuan sebab tu kena ada orang dalam sakratul maut, ada orang bacakan Yasin, ada orang maknanya mengajar mentalkinkan dia, kan? Kena ada. Peranan siapa ni? Peranan anak-anak lah. Tak apa guna mak ayah membesarkan dia. Beri makan, beri minum sampai dia besar. Takkan waktu ayah dalam sakratul maut, ibu dalam sakratul maut, kita tak boleh menyumbangkan kita punya tenaga kita tidak boleh berkhidmat dengan mak ayah kita, kan? Daripada dulu kecil dia jaga kita, waktu kita ni sakit dan sebagainya, dia tak tidur, dia tidak boleh tidur dengan sebab kita tak tidur, dia tidak boleh makan dengan sebab kita tak boleh makan, dia sakit kerana kita sakit. Takkan waktu ibu kita, ayah kita nak meninggal dunia, kita tidak boleh memberikan khidmat kepada dia. Nah, kalau ada yang macam ni tak boleh beri khidmat, malang, kan? Anak-anak waktu tu adalah anak-anak yang paling malang sekali kepada kedua ibu bapa dia. Jadi tuan-tuan, ni peranan anak-anak, peranan kepada anak-anak yang ada, kan? Jadi kita sepatutnya membalas jasa mereka, kan? Kalau walaupun jasa yang kita nak balas tu tak mungkin terbalas, tak mungkin terbalas, tapi inilah perkhidmat kita punya khidmat kita kepada kedua ibu bapa kita saat dia dalam keadaan yang demikian. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sesungguhnya mereka itu telah itu boleh melihat sesuatu yang tidak boleh kalian lihat. Jadi kita kenapa kita kena ada menunggu orang-orang yang saat dia dalam sakratul maut ini? Kata Sayyidina Umar radhiyallahu an, kerana pada waktu itu orang yang dalam sakratul maut ini melihat sesuatu yang tak dilihat oleh orang yang hidup. Orang yang sihat macam ni dia tak nampak. Dulu kita dah baca dah bagaimana malaikat maut datang kepada orang yang dalam keadaan nazak. Waktu dia lihat, kita tak nampak. Waktu malaikat maut datang kepada dia tu, dia melihat malaikat maut datang. Bagaimana rupanya? Bergantung kepada amalan hidup dia. Kalau dia orang yang baik, maka malaikat maut akan datang dengan rupa yang paling baik sekali, dalam keadaan bauan yang harum dan sebagainya. Ada maknanya dengan bau-bau za'faran, bau-bau maknanya daun-daun dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya dia hidup, waktu dia hidup penuh dengan maksiat dan kemungkaran kepada Allah, pada waktu itu dia akan melihat malaikat maut akan datang dengan sehodoh-hodoh, maksudnya dengan sehodoh-hodoh kejadian, dengan sebusuk-busuk maknanya bau. Pada waktu itu orang tak nampak, tuan-tuan. Dia menjerit pun manusia tak boleh dengar. Orang yang dalam sakratul maut dia menjerit, orang yang ada di sekeliling tak boleh mendengar suritan dia, jeritannya, kerana suara dia tak boleh keluar lagi. Walaupun kita tengok mukanya, walaupun kita tengok mulutnya terbuka, suara nak keluar tapi tak boleh keluar, orang tak boleh dengar. Kalau sekiranya dia boleh jerit, tuan-tuan, nasaya akan tercabut semua lidah-lidah dia, kan? Kerana apa? Kerana takut dengan malaikat maut yang dia dah. Waktu kita tak nampak bagaimana keadaan orang ni, waktu kita disuruh untuk mengajarkan kalimah-kalimah thayyibah ni kepada orang yang dalam kematian, yang hampir nazak ni, kan? Maka Abu Hurairah berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadara malakul mauti rajulan yamutu fanadhara fi qalbihi falam yajid fihi syai'a fafakka lihyihi fawajada tarfa lisanihi lasiqan bihanakihi yaqulu la ilaha illallah faghafara lahu bikalimatil ikhlasi. Rawahu Abi Dunya wa Abi At-Tabrani wal Baihaqi. Malaikat maut menghampiri seorang yang akan mati, lalu ia memperhatikan hati orang itu. Jadi ketika mana malaikat maut datang orang yang dah nazak, jadi malaikat maut akan tengok
akan memandang kepada hati dia. Kan? Adakah didapati sesuatu di dalamnya? Maka tak ada. Dalam hatinya Quran pun tak ada, kan? Ayat-ayat Quran pun tak ada, zikrullah pun tak ada, kan tak? Ni, sangkaan pun tak ada, sangkaan baik maksudnya, kan? Ini hati dia kosong, tak ada apa-apa isi, kan? Sebab tu kita tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bukan semestinya hafal 30 juzuk, kan? Boleh hafal Yasin, masuk dalam hati kita. Sedangkan Yasin tu dah 40 tahun baca, kan? Boleh hafal juz amma. Ayat Al-Quran ini terlekat dalam dinding hati kita. Malaikat maut ketika mana datang melihat, oi, ada ayat Quran. Masya-Allah. Nah. Ni, kita sepatut dah umur-umur macam ni kena ada hizib. Hizib ni iaitu zikir yang menjadi satu amalan harian yang tak pernah ditinggalkan. Ini zikir tak ada, kan? Lagu je zikir dia. Ada? Kena ada hizib, tuan-tuan. Tuan-tuan ambillah satu hizib yang mudah, zikir yang mudah, tapi tuan-tuan tak pernah tinggalkan dia. Contoh baca subhanallahi wa bihamdi, pendek je. Satu hari 100 kali baca. Ada? Allah Ta'ala akan beri keampunan kepada dia. Yang ni terus, tiap-tiap hari baca. Jangan tinggal. Itu bermakna hizib. Mana tak boleh baca siang, baca malam. Tak boleh baca malam, baca siang. Tapi tak boleh ditinggalkan. Tetap 100, tiap-tiap hari baca 100. Ribut ke apa ke, sibuk macam mana pun, 100 mesti baca. 100 tuan-tuan, subhanallah wa hamdi, tak sampai 5 minit. Tak tanya tuan-tuan buatlah. Tak sampai 5 minit tuan-tuan. Tuan-tuan buka handset tu lagi lama tu, kan? Nak tunggu dia loading tu, kan? Dah dia loading sebab tak cukup dia punya dia punya duit tak cukup, kan? Lepas tu dia loading lambat. Tuan-tuan, subhanallah wa hamdi 100 tak cukup sampai 5 minit. Jadi tuan-tuan, waktu usia-usia kita punya ni kena ada maknanya satu hizib yang kita baca. Carilah tuan-tuan, tak usahlah tuan-tuan tanya saya. Zikir ni banyak sungguh. Nak tuan-tuan nak baca, ada orang yang hizibnya Allah berpuluh-puluh ribu baca. Di Kampung Baru, dia ada satu kelompok orang lama di situ. Satu hari 75,000 kali dia baca la ilaha illallah. Satu hari. Tu kerja dah tak ada lain. Saya ingat dulu pasal ketika mana Allah yarham Tuan Haji Muhammad Sebatu, dia kalau ada masalah, dia akan jumpa 10 orang ni, minta tolong doakan. Sebab apa? Satu orang punya zikir 75,000 kali seorang. Tuan-tuan, kalau 75 kali 10 orang, tuan-tuan agak dia semayang memang futuh Allah Ta'ala bukakan. Ni kerja dia zikir je. Sepatutnya kita tak sampailah 75,000 kali, kan? 7 kali pun dah lelap, kan? Tapi tuan-tuan ambil zikir yang mudah. Maksud saya ni, kena ada dah hizib lah. Ada orang hizib baca Quran, dia malam-malam Yasin tak pernah tinggal, dia baca Yasin. Maknanya tu hizib. Tak boleh baca siang, kata malam tak boleh baca, siang tu dibaca. Yang ni kita tuan-tuan, kerana apa? Kerana Rasulullah SAW beritahu, ketika mana malaikat maut datang besok, dalam orang yang dalam sakratul maut, malaikat ini akan melihat kepada dua. Pertama, dia akan tengok hati kita dulu. Hati ni penuh zikir tak? Baca Quran tak? Ini yang paling takut hati kita kosong, kan? Tapi handphone kita penuh, kan? Macam-macam program ada dalam handphone, tapi hati kita tidak diprogramkan dengan banyak benda, dengan perkara yang mengingatkan kita kepada Allah. Sebab tu tuan-tuan, jangan sampai besok malaikat maut datang, hati kita kosong, kan? Kerana apa? Kerana orang yang membaca Quran, orang yang menghafal Quran, yang menyimpan di dalam dadanya, dan orang yang tak menyimpan Quran dalam dadanya, dia umpamakan seperti mana rumah usang, rumah yang nak menunggu gebah.
Maka hati kalau tak ada dalam dia zikir Al-Quran, maka itu merupakan rumah yang usang, yang tunggu saat untuk rebah. Jadi tuan-tuan, disebutkan kalbaitul kharib, maknanya rumah yang usang. Jadi itu satu perkara yang perlu kita lihat. Maka Rasulullah menyebutkan ketika mana dilihat hati orang ni dalamnya tak ada apa-apa, tidak didapati apa-apa, lalu dia membuka sepasang bibirnya. Ni bibir, tengok kat bibir pula ada tak terlekat, maknanya zikir-zikir. Kan? Adakah waktu dia hidup subhanallah, subhanallah, duduk, tengah duduk subhanallah, naik kereta subhanallah, subhanallah, nak duduk waktu nak perbaringan, nak tidur subhanallah, subhanallah, lalu membuka sepasang bibirnya, didapatinya akan lidahnya, hujung lidahnya, maknanya tertampal pada langit-langit mulutnya, seraya mengucap la ilaha illallah, kalimah tu yang diucap melekat kat dekat langit dia. Dengan sebab itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu diampunkan dengan berkat kalimat yang ikhlas ni, kalimah la ilaha illallah. Jadi tuan-tuan, jangan sampai mulut kita tak ada apa-apa benda tuan-tuan. Jangan hisap vape ya, kan? Rokok orang dah berhenti dah, jangan hisap vape. Kan? Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita takut bau-bau vape ni besok melekat. Malaikat maut dia tu, bau vape lah. Tuan-tuan kena ingat tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, berhentikanlah kerja-kerja yang lara, kerana benda-benda ni semua menyumbang kepada maknanya orang-orang kafir. Sebab tu kita kena ingat, orang Islam dia tak berbuat yang demikian, tidak memudaratkan diri dan tidak melararkan diri dia. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ingat ni pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dua tempat ketika mana malaikat maut datang, dia akan lihat benda ni, kan? Malang kalau sekiranya dia lihat dua-dua kosong, tak ada apa benda yang terlekat dalam daripada hati kita dan di langit atau lidah kita, kita takut. Maka kalau tak ada ni, Allahu Akbar, kan? Jadi kita bimbang tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Orang yang sedang membaca iaitu talqin, sebaiknya jangan nada mendesak. Ini di antara adab-adab. Pertama, bila duduk dekat orang yang sakratul maut, maknanya duduk, disuruh kita mengajar, laqinu, ajar dia. Dan kalau sekiranya mengajar orang yang dalam sakratul maut ni dengan kalimah la ilaha illallah, jangan dengan suara yang kasar, jangan mendesak la ilaha illallah, jangan. Kan? Dia dengar tapi dia tak boleh balas. Kan? Orang yang macam tu dia dalam keadaan huru-hara tuan-tuan. Orang yang dalam keadaan sakratul maut dia huru-hara. Macam kita lah tuan-tuan, kalau hari ni ada kebakaran depan ni, kebakaran besar, kita tegur orang pun dia tak apa-apa jadi. Dia pun tak boleh. Dia mungkin pandang tapi tak boleh bagi fokus. Sama. Orang yang menghadapi sakratul maut lebih besar daripada itu. Kerana apa? Ni nyawa nak tercabut daripada badan. Dengan sebab itu kita ajar tuan-tuan, kita pandang. Dia tak berapa pandang. Sebab tu jangan mendesak-desak, jangan mengeraskan suara, kan? Sebab lidah orang yang sedang dituntun itu terkadang berat untuk bertutur lagi. Sebab apa? Dia pada waktu itu terlalu sibuk dengan urusan dia. Kita cakap pun dia tak berapa nak dengar, dia tak berapa nak perhati kita. Kerana pada waktu itu benda yang dia hadapi secara batin ini, secara gaib ini, lebih besar dia punya keadaan dia daripada apa mata yang dia lihat yang zahir. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sehingga bila dipaksa maka mungkin membebaninya dan boleh membuatkan tidak suka menirukan ucapan baik itu, dikhawatiri hal menjadi sebab terjadinya su'il khatimah, na'udzubillah min zalik. Kita desak dia tak nak baca, yang kita bimbang takut dia mati dalam keadaan yang buruk. Ini yang paling kita bimbang tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sesungguhnya makna kalimat tersebut ialah supaya ketika seseorang hendak meninggal dunia, di dalam hatinya tidak ada sesuatu pun selain daripada Allah. Dan jika satu-satu yang dicari oleh yang maha esa lagi maha benar,
maka datangkanlah kepada Allah kedatangannya kepada Allah merupakan puncak kenikmatan. Jadi bila dibaca la ilaha illallah, maka dia akan dapat puncak kenikmatan. Sebab apa? Dia tahu sampai masa untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Akan tetapi jika hatinya masih diliputi perasaan cinta kepada dunia, condong kepadanya dan menyesali hilangnya kenikmatan dunia, maka walaupun kalimat syahadat tersebut berada di hujung lidahnya, namun tidak menembus ke dalam hatinya. Ini antara asbab-asbab kenapa kalau kita baca, kita berzikir dengan kalimah tauhid la ilaha illallah, dia tidak memberi kesan. Disebut pada kitab ni oleh Al-Imam Ghazali. Mengapa tuan-tuan? Di antara kita mungkin sebut banyak. Kalau dekat sini tiap-tiap hari orang sebut orang tahu pisang, kan? Pisangnya Pak Imam akan tahlil, kan? Akan baca ni la ilaha illallah, tak banyak pun, sikit 10 kali mesti buat. Tapi kenapa dia tidak berkesan? Kenapa dia tidak berkesan? Kita ucap tapi tak berkesan. Lidah kita sebut, dia tak menembus ke hati. Maka Al-Imamul Ghazali menyebutkan kerana hati kita diselaputi kerana hubbud dunia yang begitu tebal. Cinta kepada dunia yang terlalu bersangatan. Dan condong kepadanya. Mana kalau kita hilang sesuatu, kita menyesali asal kehilangannya. Inilah sebab mengapa kalimah tauhid ni tak memberi. Dia tak boleh nak membersihkan jiwa kita. Jadi tuan-tuan, kalau kita rasa, kalau kita sebut kalimah la ilaha illallah ni tidak boleh memberi kesan, tuan-tuan kena perbanyakkan lagi. Kalau biasa kita sebut 10, kita kena tambah, sehingga dia benar-benar menembusi kita punya hati kita, kan? Jangan zikir hanya setakat 2-3 je, kena buat sampai dia datang benar-benar berkesan pada diri kita, sampai dia boleh polish balik kita punya kalbun kita. Sebab tuan-tuan, orang yang nak sampai kepada darajat-darajat dalam hati ni, pertama dia kena membersihkan diri, dia kena bersihkan hati dulu. Sebab tu kalau kita baca Quran, dia sebut qalbun, kerana di dalam qalbun ada 3 lagi perkara. Kalau hati tak bersih, dia tidak akan dapat basirah, kan? Basirah inilah kejernihan hati. Dia tengok satu benda, dia boleh maknanya dapat kebaikan, kan? Orang yang sembahyang, kenapa dia boleh dapat khusyuk? Dia boleh dapat tenang. Bila dia duduk dalam majlis ilmu, dia boleh dapat tenang. Dia duduk dalam majlis zikir, dia rasa dapat keamanan, keselesaan, kerana basirah dia telah menyala. Hari ni tuan-tuan, kita punya kalbun kita gelap. Dan bila kalbun gelap, dengan sendirinya basirah akan tak ada. Jadi kita kena melalui proses mujahadah, membersihkan diri. Sebab apa? Kita punya basirah ni dilaputi dengan ran yang terlalu banyak. Ran ni apa? Karat tu mesti dihilangkan dulu, baru kita punya kalbun akan bercahaya. Pada waktu itu akan datanglah basirah. Basirah ni adalah perkara kedua dalam hati. Nanti selepas masuk kepada basirah, orang dia bila dia mujahadah, dia melatih diri dia dengan banyak zikrullah dan sebagainya, maka di sana akan ada wujud pula yang ketiga, namanya dhamir. Dhamir ini dah boleh tunjuk, ni baik, buat ni. Dan sampai kepada peringkat yang paling tinggi dinamakan fuad. Fuad ini adalah sejenis makam yang paling tinggi dalam hati. Ini kena melalui proses yang begitu lama. Jadi tuan-tuan, hati kita ni, sebab kita belum sampai basirah. Itu sebabnya kita buat berbalik-balik. Tadi dah siap dah nak pergi masjid dah, kan? Sampai je waktu 6.30 tak jadi dah. Malam ni ada cerita kungfu lah. Itu sebab apa? Hati kita berbalik-balik. Itu sama apa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kerana hati kita ni dibulak-balikkan.
Sebab tu tuan-tuan, hati tu kalau berbulak balik, makna kita masih ke hati lagi. Belum masuk basirah, belum masuk dhamir, belum masuk fuad lagi. Sebab ini kena mujahadah. Dan nak mujahadah ni dia kena ada ilmu. Kan? Salah satu ilmu yang kita nak dapat benda-benda ni ialah ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf. Dia kena belajar ilmu tasawuf. Dan ilmu tasawuf bila kita belajar, dia mesti ada murabbi. Dan bila kita dah masuk kepada ilmu tasawuf, bila ada murabbi, kita kena ada mursyid, iaitu orang yang melatih, membimbing kita. Sebab tu kena cari guru yang boleh bimbing kita. Kan? Itu namanya mursyid. Guru-guru yang mursyid, yang akan pantau perjalanan kita. Kalau diberi kita zikir, maka dia akan pantau zikir tu akan kita laksana atau tidak. Ini dia tuan-tuan, ini dalam bab kesofian. Orang belajar tasawuf, ambil nak mendekatkan diri kepada Allah. Ini wasilah-wasilah ni dia kena jalan. Kan? Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita kena bersihkan hati kita dulu dengan perkara-perkara mazmumah. Dan disebutkan kepada kita bahawa dan nasibnya akan bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Mana dia ni kalau dalam keadaan yang demikian, mati su'ul khatimah, masih mati dalam husnul khatimah, itu bergantunglah kepada Allah. Sebab hanya dengan gerakan lidah sahaja tidak banyak membawa faedah, kecuali jika Allah berkenan menerimanya. Kerana hari ni tuan-tuan, kita banyak zikir mana lidah kita. Kan? Lidah kita yang banyak zikir, tapi hati kita lalai. Sedangkan Allah Ta'ala tidak menerima mana-mana orang yang lalai hatinya ketika mana berdoa, kerana berzikir. Kan? Lepas tu kita berzikir tak masuk ke dalam, hati kita kosong. Kan? Walaupun kita la ilaha illallah, tapi dalam tak ada. Kan? Dalamnya tak ada, kosong. Kosong daripada, maknanya kita mentazim, makna jalal, mengesakan Allah, mentazimkan Allah Ta'ala, tak ada dalam dia. Jadi tak sampai lagi. Sebab kita tu baru zikir luar je, la ilaha illallah, la ilaha, tak masuk dalam. Jadi nak cara tu macam mana tu? Kena jumpa dengan guru yang akan melatih kita bagaimana kalau zikir tu nak masuk sampai masuk ke dalam hati. Kan? Masuk sampai dalam hati. Dengan guru yang akan bimbing kita. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, tuan-tuan jangan jumpa saya pula. Saya tak apa pandai benda ni. Kan? Saya cakap je. Kena cari orang yang ahlinya tuan-tuan. Maka tentang berbaik sangka kepada Allah, hal ini sangat dianjurkan pada saat seorang mengalami sakratul maut. Jadi kita ni tuan-tuan, dalam apa-apa keadaan, lebih-lebih lagi dalam sakratul maut, orang kena bersangka baik dengan Allah. Hidup kita atas dunia, hilang nikmat, hari ni kita kena musibah, kita kena ujian, kita kena petaka, kita kena apa sahaja Allah Ta'ala beri kepada kita kemudaratan, bersangka baik dengan Allah. Hari ni sangka baik kita dengan Allah Ta'ala hilang. Kan? Sebab tu Allah Ta'ala turun musibah, tak mencabut musibah dan tak menarik musibah. Kan? Kerana bila orang dah semayang pun dia tak sangka baik dengan Allah. Dia berdoa pun dia tak bersangka baik dengan Allah. Aku dah doa dah, Allah Ta'ala tak bagi pun, hilang sangka baik dia dengan Allah. Sebab tu Allah Ta'ala tak bagi dia. Kita dah semayang, dah satu Melaka dah semayang sunat istisqa, tak turun hujan juga. Tengok, dia tak bersangka baik dengan Allah. Mana Allah Ta'ala nak turun hujan? Kan? Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sangka baik tu tak ada. Kan? Kita dah usaha, kita dah buat macam-macam, tak bersangka baik dengan Allah. Kan? Aku dah usaha dah, nak bagi, tak nak bagi, sudah. Tengok, nak hilang sangka baik kita dengan Allah. Jadi jangan tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bersangka baik ini penting. Apatah lagi maknanya ketika mana dalam seorang itu dalam sakratul maut. Kami telah mengemukakan hal ini di dalam kitab tentang takut dan harap, iaitu bab khauf dan raja. Terdapat beberapa riwayat yang menerangkan tentang keutamaan baik sangka kepada Allah. Pada satu hari, Wasilah bin Asqa menjenguk seorang yang sedang sakit dan bertanya kepadanya, "Tolong katakan kepadaku
bagaimana sangkaanmu kepada Allah? Ia menjawab, aku telah bergelumang dalam dosa-dosa dan aku benar-benar berada di pinggir jurang kebinasaan, namun aku tetap mengharapkan rahmat Tuhanku. Jadi tuan-tuan, ketika mana ada mati, datang seorang ulama, maka kawan ni tanya, macam mana sangkaan kau dengan Allah Ta'ala? Kan? Dia kata, ya fulan bin fulan, aku ni banyak dosa, kan? Sehingga maknanya dosa aku ni, kalau yang aku buat ni, memang aku akan masuk dalam neraka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi aku bersangka baik kerana Allah Ta'ala punya rahmat, ada pintu keampunan. Itu sebabnya tuan-tuan, kita dengar cerita dalam kisah seorang lelaki Bani Israel, dia bunuh 100 orang. Kenapa dia boleh masuk syurga? Kan, sedangkan membunuh ni dosa besar. Bukan seorang, kalau bunuh seorang pun dah kira dosa besar. Tuan-tuan baca dalam kitab Kabair yang ditulis oleh Al-Imam Az-Zahabi. Imam Zahabi mendatangkan banyak riwayat daripada Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membunuh ni dosa besar. Dia termasuk bab syirik. Dia termasuk dalam, maknanya senarai dalam syirik, membunuh, termasuk dosa besar. Imam Zahabi mengatakan, kan? Sedangkan orang ni bukan bunuh seorang, 100 orang dia bunuh. Kenapa waktu mati maknanya dia, malaikat kata, Allah Ta'ala kata masukkan dalam syurga? Kerana dia bersangka baik dengan Allah, kan? Kerana dia nak pergi bertaubat, dia mengharapkan taubat dia diterima oleh Allah, kerana dia sangka baik Allah Ta'ala itu maha pengampun. Sebab itu ketika dia mati, malaikat rahmat bertemu dengan Allah Ta'ala. Ni nak bawa macam mana ni? Bunuh 100 orang, masuk neraka ke masuk syurga? Maka tengok mana tempat yang paling dia hampir. Tempat nak pergi baik ke? Tempat dia membunuh orang. Diukur, dikira. Maka kata malaikat rahmat, ya Allah, sesungguhnya Fulan bin Fulan ini, setelah kami kira, maka dia hampir kepada tempat kebaikan. Allah Ta'ala kata, masukkan dalam syurga. Sebab apa tuan-tuan? Kerana sangkaan dia kepada Allah Ta'ala. Jadi dengan sebab itu tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bersangka baik, kan? Kerana itu sesuatu yang dituntut kepada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik dan hidayah kepada kita, insya-Allah dimasukkan kita dalam golongan orang-orang yang berjaya hidup dunia dan akhirat, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna ilma, Allahumma zidna ilma, Allahumma zidna ilma. Jazallah anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Jazallah anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Jazallah anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.